Hello. Hello. Yeah, it's video. Yeah. Thank you. Okay. Eh? Yeah. Okay, thank you. Missing one already. Oops. Yes. Cheers. That went last. Okay. Okay. Sini. Hai. Yata. Ah, tu pun macam merat. Hai. Ikut. Ndak, ndak, ndak sampai register. Ada tiket konsisten kan? Oh, eh, ndak, ndak, ndak. Jaga belum retak tu. Ada yang empat ni. Thank you. Okay. Careful, use the right side. Nearly lost the bridge then. On the right hand side. Right hand side. How you doing, buddy? Hi. Right hand side. Oh, okay. Sorry. Right,
yourself. No. Right hand side. Tijan-tijannya. Kanan. Right hand side. Eh? Bro. Right hand side. Hey. Ratak tu yang ke kiri ya. Yeah, well, alright. Right hand side, sebelah kanan. Thank you. Sebelah kanan, bro. Right hand side. Sebelah kanan. Sebelah kanan. Bro. Okay. Sebelah kanan tu kita. Okay. Yang ah. Right hand side. Thank you. Sebelah kanan kita. Sebelah kanan. Ah. Yang kiri ratak sudah. Sebelah kanan kita. Sebelah kanan kita. Sebelah kanan. Cah, mau tak mau ikat sudah. Sebelah kanan. Hah? Sebelah kanan. Oh, yang kiri itu ratak. Okay, thank you, bro. Hai. Mesti muka lah handsome ni. Mesti muka full. Jep. Kanan, bro. Oi. Kanan. Kanan. Ah. Oh. Sini. Ah. Oh. Baru tu. Thank you, bro. Alright. Pakai yang kanan, nah? Huh? Yang kanan. Kanan. Ah. Oh. Okay. Okay. Thank you for the photo. Okay. Oh. Kanan, nah, kita. Kanan. Thank you. Okay. Kanan ah. Kanan. Kanan. Oh, kanan. Kanan ah. Okay. Here. Yeah. Video dah. Oh, video. Kanan. Sebelah kanan na? Sebelah kanan. Sebelah kanan. Kurang sekali dapat tanah. Hah? Ini mah. Potai. Allah. Aku teks ya grup Adin dan Oh. Ikut. Apa
Bro. Hey. Mana ni? Dorang di sini ni. Yeah. Welcome. Hello. Hi. Hi. Si bro ni ni. Yeah. Hai, dekul dia orang depan tu. All right. Okay. A video ni. A video. A video ke? Oh. Angkaman apa tu? Tangan tu. Hijab. Jaga sini ya. Tu patah sudah. Mana? Oi. Ada ni patah bekas nyentai. Patah tak? Tahu kali lalu sini tu. Oi. Minta hub sia tu kang. Ndak pula pergi hantap ni ke bawah pulang dia tujuannya. Hanya minta kajut dia kang. Tapi. Ya. Giroi. Ega boy ne. Tumuting. Dum tumuting to. Lap. Kadeng bot leun ke wa. Bahaya ba kasi ta kini. Right side. What? Ooh.
Video ni. Macam CTK ni. Yeah. Oh. Banyak penat ni YouTube-nya. Yeah, thank you, thank you. Thank you, thank you. Ini masuk idea. Ini. Video. Video, video. Hello. Gambar. Video, video. Ah, video. Oh. Malambay ta. Malambay ta. Ah, didn't see you there. Yeah. Yeah. Dawala yan, marak ulangan nyo. Video. Video, video. Yeah. Wow, okay.